Okey, ini adalah pemandangan daripada puncak Gunung Datuk. Sungguh indah sekali keadaan dia. Sekarang saya akan berjumpa dengan ketua ekspedisi bagi ekspedisi ini. Okey, saya Syafiq Ahmad Tahir. Seramai 28 orang. Alik pun ada kot. 2 orang tersadai di bawah. 1.45 petang 12 Mei 2008 telah mencetakkan sejarah. Kami Pasukan Pelindung Diri.